Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel YouTube Hasyim Asyari. Terima kasih buat teman-teman semua yang sudah mengklik video ini dan yang sudah subscribe channel ini. Dan semoga teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang suatu apapun. Dan dimudahkan segala urusan dan dilancarkan rezekinya. Baik teman-teman semua, kali ini kita akan membahas tentang bahasa Melayu ya kan. Nah, ini di sini ada sedikit apa ya bahasa yang kurang tidak enak untuk Indonesia dan juga ternyata di sini dibalikan gitu ya. Nah, seperti apa sih videonya yang lebih jelasnya nanti kita akan tonton di videonya. Dan buat teman-teman semua jangan lupa nanti ada tanggapan yang menurut kalian perlu disampaikan di kolom komentar, silahkan disampaikan di kolom komentar. Dan buat teman-teman semua, terima kasih yang selalu mendukung channel ini. Yang belum subscribe, silahkan subscribe dan like, comment, and share. Baik teman-teman semua, untuk lebih jelas langsung kita tonton videonya. Kini Kementerian Pendidikan Tinggi mula menggerakkan pelan pemartabatan bahasa Melayu di IPT bagi tempoh 2023 hingga 2030. Kerajaan perlu memastikan pelan itu tidak tinggal menjadi tindakan yang berlangsung pelan-pelan dan tidak menimbulkan kesan positif. Saya mohon kerajaan lebih tegas dan berencana dalam pelaksanaan dasar bahasa kebangsaan. Langkah Perdana Menteri mengarahkan agar surat rasmi yang tidak menggunakan bahasa kebangsaan tidak dilayan memang patut dipuji. Namun barah penggunaan bahasa kebangsaan lebih parah daripada sekadar isu bahasa dalam surat. Sikap dan tindakan yang meremehkan ketetapan perkara 152-6 dalam Pelbagai Persekutuan masih leluasa. Perkara 152-6 dengan jelas menetapkan penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi bagi urusan kerajaan persekutuan, kerajaan negeri dan pihak berkuasa awam. Tetapi apabila banyak mesyuarat sebagai contoh yang masih dikendalikan dalam bahasa asing atau bahasa yang dikatakan oleh mantan di Pertuan Negara ini bahasa sekerat ular, sekerat belut, hal itu menjadi bukti jelas tentang pelecehan dan peremehan taraf bahasa Melayu sebagai bahasa negara dalam kalangan pentadbiran, terutama penjara awam dan juga sejumlah pemimpin. Demikian juga penggunaan bahasa di tempat awam, bailan, nama kawasan, nama bangunan atau kompleks dan lain-lain masih sangat pekat kecenderungan penggunaan bahasa asing. Sejumlah atau kebanyakan kerajaan negeri pula tidak peka dalam penguatkuasaan penggunaan bahasa kebangsaan sehingga akhirnya berlakulah dendangan lagu oh bangau, mengapa engkau kurus? Tak tahu siapa akhirnya yang bersalah. Dalam hal ini saya mohon kerajaan menyegerakan penggubalan Akta DBP yang baru, Akta Dewan Bahasa dan Pustaka yang baru, dengan salah satu perkara penting ialah penguatkuasaan penggunaan bahasa kebangsaan dalam pelbagai sektor utama di negara ini. Akta DBP 1959 sekadar memberikan kuasa pembakuan bahasa dan ejaan, sebutan, istilah, kosakata dan tata bahasa, serta kuasa menegur, menasihati dan membimbing, yang ternyata menyebabkan DBP sering dianggap sebagai harimau kertas. Bukan kerana DBP tidak bekerja keras, tapi kerana tidak diberi ruang atau tidak memiliki kuasa penguasaan. Penegasan pada bahasa kebangsaan tidak berarti kita perlu menutup mata kepada keperluan mempelajari dan menguasai bahasa asing yang dapat menjadi nilai tambah pada penggunaan negara. Dan saya menyokong penuh pernyataan secara tekal oleh Yang Berhormat Perdana Menteri tentang keperluan untuk warga negara Malaysia menguasai pertamanya bahasa negaranya. Yang kedua bahasa asing bermula dengan bahasa Inggeris dan beberapa bahasa asing lain yang sudah pun diperkenalkan di peringkat sekolah, khusus sekolah bahasa penuh, bahasa Perancis, bahasa Jerman, Arab, Mandarin dan sebagainya. Tohmahan bahawa para pejuang bahasa itu dogmatik, fanatik, ekstrim dan lain-lain hanya fitnah belaka. Kerana semua pejuang bahasa kebangsaan turut menguasai bahasa asing. Kalau saya berada di luar negara yang tidak faham bahasa Melayu, tak mungkin saya bercakap bahasa Melayu ataupun bahasa Jawa. Saya harus bercakap dalam bahasa asing. Negara tetangga Indonesia selama puluhan tahun bekerja keras dan akhir UNESCO baru-baru ini mengisytiharkan bahawa bahasa Indonesia sebagai 1/10 bahasa rasmi di badan dunia itu. Salah satu kaedah yang digunakan oleh Indonesia ialah gerak kerja atashe pendidikan dan kebudayaan kedutaan negara itu di negara-negara utama di dunia dengan program promosi dan publicity yang berkesan. Saya mohon kerajaan menggerakkan Kementerian Luar agar mewujudkan jawatan atashe pendidikan dan kebudayaan yang insya-Allah dapat mengangkat bahasa kebudayaan
kesusastraan dan aspek lain tamadun negara kita di peringkat antarabangsa. Begitulah guys, pandangan Senator Malaysia terhadap kondisi bahasa Melayu di negaranya. Walau bahasa Melayu tidak bermartabat di Malaysia, anehnya profesor yang sama juga sering membuat halusinasi bahwa bahasa Melayu telah mendunia. Ia bahkan telah melecehkan bahasa Indonesia dan bangsa Indonesia karena menganggap bahasa Melayu Malaysia itu sama dengan bahasa Indonesia. Profesor Malaysia ini juga mengklaim bahasa Indonesia sebagai bahasa Melayu lewat konsep ilusi alam Melayu. Yuk kita lanjut ya. Betul, sengaja saya pilih yang Buat teman semua ya, video ini adalah bersumber dari channel YouTube Trend Publika. Ya, jadi buat teman-teman semua yang menemukan channel YouTube Trend Publika atau silahkan dicari, silahkan bantu subscribe juga ya. Oke, lanjut ke video berikutnya. agak klasik ya. Kerana ini zaman yang awal. Jadi kalau diberi peta moden tak kena. Itu tebaran atau sebaran bahasa Melayu yang sangat luas ya, dari Madagaskar demikianlah sampai ke Pulau Easter sebagai contoh, banyak itu semua sahabat dan saudara mara orang lain, orang di Pulau Solomon, di Samoa, Fiji, Tonga, New Zealand, itu orang Maori ya. Itu semua ialah sebenarnya saudara akrab orang Melayu, hanya kemudian terpecah oleh sebab faktor sejarah, faktor geografi dan sebagainya. Yang nyata bermula dengan kerajaan Cina di bawah dinasti Tang pada abad 7 dan kerajaan Sriwijaya mewakili alam Melayu telah berinteraksi melalui laluan tamadun kebudayaan. Bahasa Melayu telah digunakan untuk pengajaran Buddha, yaitu tinggalan saya melawat tapaknya di kota Jambi, biara-biara tempat pengajian Buddha yang menggunakan bahasa Melayu sudah direkonstruksi puluhan hektar. Pasal ke-7 ini, kerana ini perkara yang penting. Ada orang yang berpikir selagi masalah bahasa dalam negara tak selesai, jangan pikir masalah bahasa di luar negara. Yang saya kata mesti berjalan serentak. Nah, tunggu selesai masalah dalam negara sampai kiamat akan selesai. Jadi mesti serampang dua mata. Yang dari luar negara perlu dibuat juga kerana ada sokongan moral, sokongan psikologi apabila orang asing bercakap dan menggunakan bahasa Melayu. Kami tak menyangka hebatnya bahasa Melayu di mata dunia. Nah, itu kesan psikologi. Orang pun diadakanlah pertandingan antara bangsa, pidato bahasa Melayu, Piala Perdana Menteri. Pelibatan 60, 70, hampir 180 buah negara asing digerakkan kerana itu ada impak, ada dampak, kesan positif pada perkembangan dalam negara, membina balik keyakinan warga negara yang tak yakin ataupun kurang sedar akan kehebatan bahasa Melayu. Di seluruh dunia telah dihitung waktu itu lebih kurang 120 institusi pengajian tinggi, pendidikan yang perhatian sama ada khusus postgraduate atau pasca swasta, pokoknya ada 100 lebih perhatian pada pengajian Melayu Indonesia. Kita masuk Indonesia karena Malaysia Indonesia itu tidak berpisah. Itu dalam alam Melayu atau dunia Melayu, ada 100 lebih perhatian pada pengajian Melayu Indonesia. Kita masuk Indonesia kan 100 lebih perhatian pada pengajian Melayu Indonesia. Kita masuk Indonesia karena Malaysia Indonesia itu tidak berpisah. Itu dalam alam Melayu. Dalam alam Melayu. Begitulah cara Profesor Malaysia menghibur diri agar Melayu Malaysia terlihat hebat. Hal itu terjadi karena dongeng alam Melayu memang digemari oleh Melayu Malaysia, bahkan diajarkan di sekolah sampai saat ini. Terima kasih. Terima kasih buat teman-teman semua ya yang sudah menonton video ini. Tentunya jangan lupa buat teman-teman semua yang ini, karena ini video ini bersumber dari channel YouTube Trend Publika. Jadi buat teman-teman silahkan cari dan bantu subscribe juga. Kemudian teman-teman semua, apa yang kalian dapat atau kalian tanggap dari video ini silahkan bisa komen-komen di kolom komentar ya teman-teman ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe, dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.